يستعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma ba'du. Alhamdulillah syukur pada Allah Subhanahu wa taala Allah mengizinkan perancangan uh, perencanaan kita ini dengan izin Allah maka berlakulah pada malam hari ini bertemu kita uh, di alam maya ini moga-moga pertemuan malam ini menghadirkan kebaikan rahmat dan pertemuan malam ini menjadi saksi antara kita yakni menjadi saksi untuk kita bertemu Allah Subhanahu wa taala nanti insyaallah amin ya rabbal alamin baik uh, pertama sekali juga jutaan terima kasih kepada uh, akademi al-Quran Miftahul Jannah Uh, yang diketuai oleh Ustaz uh, Rashdan ya, uh, atas kesudian uh, menjemput untuk kita berkongsi ilmu begitu juga terima kasih banyak kepada uh, sahabat kita Abu Bakar Osman dari audio, audio Kuliah dan malam ini insyaAllah kita nak kongsi uh, ayat Al-Quranul Karim yang kita letak tajuknya Awas Umur Empat Puluh, ya, Awas Umur Empat Puluh, kita petik ayat Al-Quranul Karim dari surah Al-Ahqaf, ya, dari surah Al-Ahqaf, surah Ribut Pasir, ya, iaitu surah ke empat puluh enam, ayat yang ke lima belas, Surah yang ke-46 ayat yang ke-15 surah Al-Ahqaf Yang di dalamnya itu uh, menceritakan uh, direct tentang umur kita Sama ada lelaki maupun perempuan Malah lebih ditekankan dalam syarah uh, tafsir ini adalah terhadap orang lelaki lah. Ya yeah. uh, jadi malam ini kita nak ambil perhatian uh, dengan masa kita yang ada ni insyaAllah uh, Moga-moga yang hadir di alam maya tengah menonton Marilah kita doa-doa Moga-moga Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah Ya Allah kurniakan bagi kami ilmu yang bermanfaat Kerana ilmu bermanfaat akan membawa kita kukuh dalam amal kasih kepada Nabi. Ikut sunnah Nabi. Kerana ilmu yang manfaat akan menghadirkan rasa ikhlas dalam ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu kita selalu kena doa Allahumma inna atau Allahumma inni a'udzubika min uh, minta kepada Allah Taala as'aluka in as'aluka ya ya ini minta kepada Allah agar jadi apa jadi ilmu yang bermanfaat takut sebab ada orang yang ada ilmu tapi tak ada manfaat dia ada ilmu tapi dia tidak mampu beramal dia ada ilmu tapi tidak mencapai keikhlasan dia ada ilmu dia suka berdebat dengan orang dia ada ilmu dia dia tidak dapat membawa ke arah kemanfaatan Ya insya-Allah. Baik. Uh, sekali lagi saya ulang surah Al-Ahqaf surah ke-46 ayat yang ke-15 ya. Saya baca uh, di permulaan ini insya-Allah. Baik. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Wa wassayna al-insana biwalidayhi ihsana. حملته امه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله ثلاثون شهرا حتى اذا بلغ اشده وبلغ اربعين سنه قال رب اوزعني ان اشكر نعمتك التي انعمت علي wa ala walidayi wa an a'mala salihan tardha wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin sekali lagi saya suka mengajar saya suka ulang-ulang supaya kita mudah dapat dan tidak lupa surah al ahqaf surah ribut pasir, surah ke-46, uh, surah bukit pasir, uh, yakni surah ke-46 ayat yang ke-5, 15. Allah subhanahu wa ta'ala mengingatkan kepada kita, yakni Allah menyebut, kami perintahkan kepada manusia supaya berbuat baik kepada kedua orang tua yakni kedua ibu bapa mereka ibunya mengandung dengan susah payah dan melahirkannya juga dengan susah payah mengandung sampai menyusu adalah 30 bulan dan kemudian sehingga apabila dia telah dewasa dan umurnya mencapai 40 tahun tu dalam tajuk kita sampai kat situ ya. Baik, sebelum kita pergi mukaddimah kita nak sebut adalah yang pertama wa wassaynal insa bi walidayhi ihsana. Sebelum umur kita 40 tu Allah dah bagi tahu awal-awal. Ya, wasiat Allah Subhanahu wa taala kepada kita adalah untuk berbuat baik, berbakti kepada mak dan ayah kita pokok kepada uh, keselamatan di dunia dan keberuntungan di akhirat adalah hubungan sesama manusia ini jaga mak dengan ayah dulu hamalat hu ummuhu kemudian Allah sebut kurha wa hukurha ya iaitu mak kita itu ibu tu dia mengandung dengan melahirkan kita dengan susah payah Allah peringat kalau kita lupa Allah peringat ya jaga mak dan ayah berbakti pada mak dan ayah buat baik kepada mak dan ayah jangan sakiti mereka kerana kerana terutama ibu Allah perintah di sini Allah cerita bahawa dia mengandung selama 9 bulan bawa perut tu pun adalah satu penyiksaan bagi dia lah, tapi dia tak pernah komplain dan ibu ni seorang-seorang salah satu tugas yang jawatan yang tak ada gaji sampai dia mati. Dia tak ada gaji. Tambah-tambah mak yang tak kerja ni, kadang-kadang suami tak bagi allowance anak-anak, tak bagi duit daripada dia, dia dia kahwin sampailah dia dapat cucu sampai dia mati. Dia tak dapat gaji pun jawatan seorang ibu ni. Dan juga ketika dia menyusukan kita itu dia uh, selama 30 bulan termasuk dengan mengandung itu. Ya, itu asas permulaannya. Kemudian bermulalah ayat yang disebut sebagai hatta sehingga idza balagha asyuddahu wa balagha arba'ina sanah Yakni sehingga mereka itu asyuddahu mereka itu dewasa dewasa itu umur dia berapa wa balagha arba'ina sanah umur dia 40 tahun clear clear dia tak sebut bagi apa kita panggil sembunyi-sembunyi uh, tak disebut sebagai arba'ina sanah 40 tahun okey baik Kenapa disebut 40 tahun? Ha, ini peringatan demi peringatan. Tuan-tuan, puan-puan, sahabat-sahabat sekalian, kenapa saya pilih ayat ni sebab manusia dia pertama sekali dia jarang ya uh, untuk uh, nak, nak nak dapat kebaikan ni susah, tapi dalam terdedah kepada kemaksiatan dia mudah sangat. Sebab tu kalau-kalau hari ni kita nampak terjadinya Uh, apa nama ni COVID-19 atau COVID-19 dengan PKP lepas tu PKPD, lepas tu PKPB, lepas tu PKPP sampai sekarang ni seandainya lah ya eh, seandainya kita tidak mengambil pengajaran daripada apa yang berlaku tak tahulah kita tengok di kiri kanan kita orang mati Ya, yeah, di US tu ha, lebih daripada 100 ribu orang mati. Kalau kita tak dapat juga pesanan daripada Allah, eh hey, teruk tu. Sangat teruk. Kita lihat bagaimana manusia jatuh bengkrak akibat PKP selama 2 tahun ni, ada 2 uh, bulan ni, ada juga 2-3 bulan ni jatuh bengkrak. Pekerja-pekerja dibuang, orang yang tak makan ni berlambak-lambak. Ya, yeah? ah, takkanlah kita tak nampak Allah tak hantar kepada kita bom atom ke, gempa bumi ke, banjir besar melanda negeri ke, gunung berapi ke, apa tak, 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 tak. Dia tak hantar pun. Yang dia hantar pada kita hanya satu virus yang kita pun tak mampu tengok. Tak tahu dia duduk tang mana. Tak tahu. Sehingga kita terpaksa hadkan perjalanan kehidupan kita. Ya, yeah? Tapi kalaulah dalam pada tu pun kita tak dapat juga peringatan, ini adalah satu mara bahaya yang sangat besar. Ya, sebab tu bila Allah kata arba'ina sana, maka perkara pertama sekali kita kena cek umur kita. Saya tahun ini umur lima puluh. Okay, bulan lepas tujuh hari bulan lima cukup umur lima puluh. 51 lima puluh satu bulan lah. Okay, umur 50. Dah lebih 10 tahun daripada peringatan yang Allah bagi. Tak tahu ingat ataupun reka. Okay, ada orang dah 70 tahun. Ada orang dah 90 tahun. Maka kita ni yang paling penting bukan panjang umurnya. Tapi yang paling penting sekali adalah memanfaatkan umurnya. Kadang-kadang hidup dia tak panjang. 25 saja dah mati dah. Tapi keadaan 25 tu dia guna benar-benar untuk menjadi hamba yang taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah gambarkan umur 40 dalam Al-Quran ni kenapa? Sebab umur 40 ni kebiasaannya semua dah cukup dah. Akalnya itu sihat pemahaman dia tentang kehidupan dah cukup cantik harta dia dah miliki paling kurang dia ada bini dia ada anak dia ada motosikal dia ada kereta dia ada rumah tangga dia ada macam-macam dah dalam keadaan ada yang macam-macam ni sebab tu Allah sebut umur 40 ni hangpa lupakah Hampa ingatkah Dia, ya, Allah peringatkan umur 40. Jadi kita ni yang umur 40 dan ke atas. Ada orang kata, Ustaz, tak apalah yang ni 40, saya baru 35, tak sampai 40, maka saya tak termasuk peringatan. Lebih termasuk. Apa saya pula lebih termasuk? Disebabkan takut-takut hang tak sampai 40, 36 mati. Ah ha, yang tu lagi teruk. Kan? Jadi kita kena ambil peringatan daripada Allah orang yang dewasa sebab tu kita orang Melayu kata orang Melayu lah orang Jerman lah kata ya yeah, orang lelaki ni life begin at 40 dia ya, permulaan hidup kita umur umur 40 tahun. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat menjadi rasul ketika umur 40 tahun. Ya. Yeah. Baik, wa arba'ina sanah. Tu satu nah umur 40. So kita tak apalah kita fokus peringatan umur 40 dan ke atas. Apa dia kena buat? Pesanan yang Allah bagi kepada kita. Apa yang kita kena buat lah ni ketika umur kita 40 dan ke atas ni. Siapa lagi muda, lagi cantik dapat peringatan. Qala. Mereka selalu berdoa kepada Allah. Ni cerita paling awal. Orang yang umur 40, ujiannya besar ujian hartanya, ujian pasangan hidupnya, ujian anak-anaknya, ujian jawatannya, ujian uh, har, uh, dan macam-macam popularitinya dan sebagainya. Maka qala. Qala di sini bukan hanya berkata tapi mereka berdoa kepada Allah. Jadi sifat pertama untuk peringatan kita Eh sahabat-sahabat di Akademi uh, Al-Quran Miftahul Jannah dan sahabat-sahabat lain yang tengah menonton peringatan pertama yang Allah bagi kepada kita yang umur 40 yang masih hidup ni adalah yang pertama qala ataupun dalam tafsir menyebut ad-du'a, ya yeah, iaitu berdoa, minta pada Allah untuk beribadat dan minta bantuan Allah untuk berhadapan dengan kemaksiatan untuk menjauhi kemaksiatan. Sebab tu saya selalu selalulah apabila ada orang tanya ustaz nak buat macam mana ni saya tak kuat ibadat. Saya kata bukan awak saja tak kuat, saya lagi tak kuat. Bukan awak saja yang lemah, saya 10 kali lemah lagi. Tapi Allah perintah kita qala yakni berkata itu dengan doa. Apa doa dia? Cuba kita check tengok doa-doa supaya kita kuat ibadat. Yang Allah perintah Nabi ajak pada kita, Allahumma aini على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا الله بنت أكو لم أكو من Ya Allah bantu aku dalam aku mem, apa, dalam aku bersyukur padamu ya Allah bantu aku dalam aku memperbaiki amal ibadah terhadapmu hak ni kita kena minta sebab kita tak cukup kuat ini sebab kita kita tak cukup kuat. Maka yang pertama sifat orang yang umur 40 dan ke atas. Maksud tu orang yang ada umur lah umur 40 ni orang yang masih ada umur. Maksudnya dia hidup atas muka bumi Allah. Jangan jadi golongan yang alpa daripada meletakkan pengharapan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Minta sungguh-sungguh kepada Allah Taala minta ya kita duk minta ihdina siratal mustaqim ihdina siratal mustaqim letakkan perasaan raja mengharap kepada Allah Subhanahu wa taala tidak pernah putus tidak pernah putus ya minta itu perkara yang pertama sekali ini sifat dalam kehidupan kita kita nak tidur kita baca doa ya kita baca doa kita nak tidur bismikallahumma ahya wa amut Ya, paling tidaklah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita baca juga doa. Saat lagi kita bangkit tidur. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur. Ih, eh, tak apa eh? Tak apa paling kurang. Alhamdulillah. Ya, kemudian bila kita kita nak makan kita baca doa kita nak minum kita baca doa kita nak masuk tandas kita kita meletakkan pengharapan kepada Allah kerana kita sedar bahawa kita tak ada apa-apa melainkan hak uh, mutlak Allah taala kita apapun tak ada yang kita dok guna semua Allah yang punya Ya, harta atas nama kita. Allah yang punya. Duit dalam bank. Allah yang punya. Apa yang kita ada. Diri kita sendiri pun bukan kita yang punya. Allah yang punya. Kalau yang ni dapat peringatan, maka insya Allah dia akan selalu angkat tangan. Dia akan harap kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Saya pergi mana-mana saya selalu kaitkan perkataan duit. Eh, perkataan duit. D-U-I-T ya yeah. di doa setiap permulaan kehidupan kita doa u usaha lepas doa usaha belajar bagi betul buat kerja bagi elok penuh komitmen dan sebagainya kemudian i istiqamah doanya berpanjangan kemudian usahanya berterusan t baru tawakal ya yeah. di u i t doa usaha istiqamah dan tawakal tu ala Allah. Ya, jadi perkara pertama, orang yang umur 40 dan ke atas, ya, kena banyak doa sebab kita ni setan main duk kacau. Setan main duk kacau, kita ni ada setan yang main duk kacau, kita ni juga ada hawa nafsu yang memang duk menguasai kita. Hawa nafsu kita ni memang sangat menguasai kita. Ada juga setan bukan yang original. Kawan-kawan kita sendiri pun perangai macam setan juga. Kita do elok-elok kemudian dia pula mai do buat, mai do ajak kita pi buat yang bukan-bukan dan sebagainya. Ya. Jadi cerita kita adalah pertama orang yang umur 40 lelaki maupun perempuan doa doa dan doa. Baik setelah itu apa doa yang lebih disuruh oleh Allah taala eh, dalam ayat ni menyebut qala rabbi auzi'ni an ashkur ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya ya Allah jadikanlah aku atau kurniakanlah aku supaya aku jadi manusia yang bersyukur atas nikmat yang telah kau beri kepada aku dan juga kepada kedua orang tuaku. Ini doa paling besar yang kita kena buat pada diri kita. Ya, Orang umur 40, nombor satu, dia jangan tinggai doa. Doa apa dia kena buat? Doa yang pertama sekali adalah, Ya Allah, tolong jadikan aku golongan yang bersyukur atas nikmatmu dan juga bersyukur atas nikmat yang telah kau beri kepada kedua orang tuaku. Ini perkara kedua, bersyukur. Apa maksud bersyukur? Bersyukur adalah menggunakan nikmat Allah dengan betul. Atau di sebalik ayat tu kata bersyukur adalah dengan tidak menyalahgunakan nikmat yang diberi oleh Allah. Mudah, yang tu saja. Ya. Bila Allah Ta'ala bagi kehidupan kepada kita, kita kembalikan kehidupan kita kepada Allah Subhanahu SWT. Allah Taala bagi kita mata maka pandang kebaikan demi kebaikan. Allah bagi kita telinga, guna telinga ini supaya dapat peringatan besar daripada Allah. Allah bagi mulut maka bercakap benda yang manfaat, kalau tak tahu duduk diam lebih utama. Allah bagi tangan dan kaki semuanya akan jadi saksi. Malah di dunia ini semua organ tubuh badan atau tubuh badan kita ini jadi apa? Dia akan jadi bahan membawa kita ke dalam syurga atau kalau kita tak jaga maka dia akan jadi bahan yang bawa kita ke dalam neraka jahanam. Wallahiadu Ya, yeah? Jadi kita kena jaga. Syukur. Ya, yeah? syukur. Ya Allah jadikan aku orang yang bersyukur atas nikmat dan juga nikmat yang telah diberi kepada orang tuaku. Jadi nikmat kita banyak dah, nikmat kita sangat banyak. Lah ni umur lima puluh dah, nikmat. Ada orang mati, ada orang mati sebelum PKP dia dah matilah. Kita Alhamdulillah nak habis dah PKP, tak mati-mati. Kalau ada orang mati, sakit tak dia? Tak sakit. Dia tak sakit pun. Tak ada kencing manis, tak ada darah tinggi, tak ada sakit jantung, tak ada buah pinggang. Mak kan Raya Musang King ni tak kisah apa pun tak apa. Tapi rupanya mati. Kita ni yang ada kiri kanan penyakit tak mati mati. Kenapa? Sebab sakit bukan bermaksud mati. Ya sakit bukan bermaksud mati. Sakit adalah sakit tapi mati tidak pernah terlewat walau sesaat dan tidak dipercepat walau sesaat sampai masa dia dia mati sakit ataupun tak tak sakit. Maka sebab itu pada hari ini yang pertama kita kata orang yang umur 40 dia kena kuat berdoa ya, berdoa kena kuat dan doa yang diminta oleh Allah taala suajak kita ni adalah supaya kita menjadi golongan yang bersyukur. Golongan yang bersyukur apa saya kata tadi yang pertama menggunakan semua nikmat Allah sesuai dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kedua, jangan menyalah gunakan nikmat Allah. Ah ha, tu ya. Eh? Ada dua. Itu itu syukur tu. Bila Allah Taala panggil kita hayya 'ala salat. Hayya 'ala al-falah. Allah panggil. Panggil tak? Allah panggil. Telinga kita ni siapa bagi? Allah yang bagi. Hang dengar hang tak dengar? Haa tu kan? Hang dengar atau hang tak dengar? Dengar. Adakah hang dengar itu dengan telinga ni sajakah? Atau dengan telinga hati? Hang nampak tak masjid? Nampak. Adakah hang tengok dengan mata hang ni sajakah? Atau dengan mata hati? Ini perbezaan. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan sahabat handai yang berada di sedang menonton audio kuliah ni kita ni kalaulah hati kita ni mati maka kita macam orang mati tapi ada orang badan dia sakit ya ada orang mati dalam keadaan hati yang hidup di sisi Allah Subhanahu Wa Taala ada orang sakit sakit macam-macam tapi bila Allah panggil hayya ala salah, sebelum Allah panggil lagi sebelum azan zuhur lima enam minit sebelum zuhur dia dah ready lah nak jumpa Allah Ta'ala dia dah ambil wuduk seronoknya nak jumpa Allah seronoknya nak jumpa Allah Ta'ala ni kita ni Allah panggil lah macam-macam azan dah panggil lah ya yeah? tapi sayang dia tak dia tak gerak juga jadi antara Sifat eh, yang digambarkan oleh Allah Ta'ala kepada kita Hang nak minta apa kepada Allah Ta'ala? Hang kena minta supaya Ya Allah, jadikanlah aku hambamu yang bersyukur Atas nikmat yang telah kau beri kepada aku Dan nikmat yang telah kau beri kepada kedua orang tuaku Yang ni kena Ramai Ramai manusia apabila dia dah tak ada dah baru orang cakap. Ramai tak? Ramai. Bila dia dah mati dah baru orang bagi dia tansiri. Ha, itu ada. Itu manusia lah. Tapi Allah Ta'ala dia beri peringatan. Beri peringatan. Jangan leka, jangan lupa, jangan lalai, jangan leka, jangan lupa, jangan lalai. Kenapa? Saya selalu sebut kalimah yang mudah difaham. Kelalaian adalah satu jenayah paling besar dalam hidup kita ya kelalaian adalah satu jenayah yang paling besar sekali dalam hidup kita. Jadi kita kena jadi golongan yang ber, bersyukur. Syukur atas nikmat yang kita ada. Syukur atas nikmat yang Allah bagi kepada mak pak kita. Tanpa mak pak kita hari ini kita tak ada. Ya, eh, hari ni kita tak ada. Hak tu penting sangat-sangat dan Allah perintah hak daripada awal tadi tu wa wasainal insana biwalidaini ihsana ya Allah wasiatkan kepada kita buat apa jaga mak pak buat baik-baik dengan mak pak sehinggalah umur kita umur 40 Allah kata hang kena banyak berdoa satu yang kedua doa apa hang kena jaga doa supaya ya Allah tolong jadikan aku golongan orang yang bersyukur atas nikmatMu dan nikmat yang telah Kau beri kepada kedua orang tuaku dua perkara. Terus lagi. Orang yang umur 40 nak buat apa? Wa an a'mala salihan tardha. Ah, tu kan ya. Bila Allah kata wa an a'mala salihan tardha iaitu uh, jadikanlah aku golongan yang a'mala salihan beramal soleh yang engkau redhai ha tu penting ya yeah? ini perkara yang ketiga doa saya suka ulang saya suka ulang minta maaf supaya kita dapat faham Tugas pertama, rajin berdoa, jangan tinggal doa, jangan menjadi manusia sombong. Minta pada Allah sentiasa, berulang kali. Yang kedua, doa apa yang kita nak minta, jadikan aku orang yang bersyukur atas nikmatmu, Ya Allah. Yang ketiga ni, yang baru kita nak kupah ni buat apa? Ya Allah, jadikanlah aku golongan yang kuat beramal soleh Ya, atas amal yang engkau redai yang amalun atau disebut sini amal salihan amal salih amal salih ini ada satu amal dipanggil amal khususiyah satu lagi amal dipanggil sebagai amal umumiyah jadi ada yang khusus macam solat, puasa, haji, ada yang umum ya. Yang umum ni buat kebaikan duniawi asal dia baik sahaja maka dia juga adalah amal salih. Ibadah-ibadah. Maka kita ni kena minta kepada Allah Ta'ala agar Allah golongkan kita di kalangan hamba yang rajin buat amal salih. Kemudian tarzahu. Iaitu yang Allah re, Allah reza. Baik. Dalam kalimah Allah reza ini, ulama tafsir menyebut dua benda dua benda buat amal pertama cari redha Allah cari redha Allah buat apa ikhlas jangan beramal kerana manusia saya selalu ulang kita kalau di rumah solat baca inna a'tainakal kautsar wal asr innal insana lafi khusr tapi kadang-kadang dah masjid dah buka pergi jadi tu imam jadi baca yasin pula bergegur kepada lutut makmum. Ya, yang ni tak jaga-jaga ni, jaga-jaga. Ya, Allah perintah amalan salihan tarzahu iaitu cari redha Allah Taala. Maksudnya amalan kita ni mesti ada dua ciri. Yang pertama buat kerana Allah Taala. Yang kedua, apa yang diredhai Allah apa dia? Apa yang mengikuti sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya barang siapa yang ikut nabi maka dia taat kepada Allah Subhanahu wa taala maka amal kita tu kena kena betul ya Nabi buat macam mana? Nabi salat di awal waktu, maka kita kena salat di awal waktu. Melainkanlah ada-ada hal-hal yang terhalang. Ya, Nabi salat bentuk dia macam mana? Kita kena belajar macam tu. Nabi puasa macam mana? Kita kena ikut macam tu. Itu yang besar-besar ni, ya sunnah besar, sunnah wajib ni kita kena letakkan satu kemahuan supaya kita ni rajin menjadi golongan yang mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kita pimpin diri kita supaya kita tidak mengharapkan pujian manusia. Ya. Tardahu mengharap redha Allah Ta'ala maksudnya ikhlas. Harap redha Allah Ta'ala. Tak ada, tak ada. Tak harap apa-apa pun daripada orang lain. Yang jadi tu imam pasal apa? Tak apalah orang lain dah tak ada. Dah buat jenak aku jadi tu imam. Baca pergi tekat mana yang boleh. Sudah, sudah. Yang tu sudah. Ya, Tak payah kita baca dengan niat pula tu. Uh, supaya orang tahu aku ni hafal Quran. Ha ini bahaya. Dua benda yang dikhabarkan oleh Nabi yang merosakkan amal manusia sehingga di akhirat nanti dia jadi golongan yang dipanggil muflis atau al-masakin, golongan yang miskin. Dua benda. Apa dia? Yang pertama riak. Ni semalam pun saya sebut juga ada satu kuliah online juga. Ya, yeah, riak. Apa maksud riak? Riak ni bila buat mengharapkan redha makhluk bukan mengharapkan redha Allah taala. Mengharapkan pujian makhluk bukan mengharapkan kebajikan ya, daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Buat semata-mata kerana mengharapkan pujian manusia. Ya, ini nama dia riak dan riak ini dipanggil sebagai syirik kecil. Ya, syirik kecil. Dan syirik kecil ni pun dia punya uh, bahagian dia adalah di akhirat nanti dia tidak layak menghidu keharuman syurga Allah Subhanahu wa taala. Itu dia. Ya. Yeah? Itu satu. Yang kedua yang merosakkan amal manusia. Ni kena jaga ni. Kita yang umur 40 ke atas ni takut beramal sia-sianya. Ya, yeah? yang kedua nak kena jaga adalah sum'ah. Apa itu sum'ah? Sum'ah ni apabila kita beramal orang tak nampak pada kita, tapi kita cerita kepada orang lain, memperdengarkan Hari ni sangat banyak dalam Facebook ya kita baca Quran selesai dah khatam. Tiba habis dah khatam kita pun ambil gambar Quran upload dalam Facebook. Alhamdulillah. Bahasa dia cantik. Alhamdulillah selesai khatam Quran. Ni dah masuk kali ketiga PKP. Habis sia-sia. Habis. Sebab apa? Sebab amal kita tak disuruh oleh Allah untuk cerita kepada manusia lain. Sebab kita buat amal kerana Allah subhanahu wa ta'ala. Saya ulang balik lah. Yang pertama tadi apa? Umur 40 ke atas. Yang pertama kena banyak doa dan jangan tinggai doa. Okay. Baik. Tapi doa tu penting lah. Ada orang tanya Ustaz nak doa apa Ustaz tu? Sebab semua dah cukup dah. Ha, ini masalah kita. Dan kita pula kalau nak doa, hanya doa dunia semata-mata. Ya Allah, ya Tuhanku, duitku kurang tambahilah. Ini memang masalah kita. Ya Allah, ya Tuhanku, rumahku kecil, besarkanlah. Ya Allah, ya Tuhanku, apa lagi, biniku satu empatkanlah. Doa dia pelik-pelik. Dia patut doa kita ni adalah doa tentang keampunan. Doa tentang akhirat. Doa masuk ke dalam syurga mengelak daripada api api neraka. Itu doa. Nah? Yang pertama tadi doa. Yang kedua, doa yang disuruh oleh Allah Ta'ala adalah Ya Allah, golongkan aku dalam golongan yang bersyukur atas ni'matmu. Okey, baik. Golongan yang ketiga yang kita sedang bincang ni adalah Ya Allah, golongkan aku dalam golongan hambamu a'mala salihan yang melakukan amal salih tarudahu ya, yeah, iaitu yang mengharapkan reda daripadamu. Ya, yeah, buat amal bukan kerana pujian, pujian manusia. Tiga dah. Eh, yeah, tiga dah. InsyaAllah malam ni kita ambil lagi. Kemudian apa lagi? Wa aslih li fi dhurriyati. doa ha, yang keempat. Berilah kebaikan kepada ku. Wa aslih li fi dhurriyati. Berilah kebaikan kepada ku. Dan zuriat keturunan aku. Ha, ni doa yang keempat. Kenapa? Sebab kalau boleh kita nak jadi orang yang baik-baik Orang yang baik-baik ni bukan mengharapkan pujian orang. Orang yang baik bermaksud orang yang taat melakukan perintah Allah dan uh, apa taat di dalam hal yang apabila Allah larang dan sebagainya kita tinggal. Itu saja. Wa aslih li kurniakan kebaikan. Apa maksud kurniakan kebaikan? Pantang kita ada ruang saja kita nak buat ibadat. Pantang ada orang susah kita nak pergi tolong. Dengar kata ada orang miskin kita nak pergi bantu. Ni orang yang didatangi kebaikan sentiasa wa aslih li kurniakan padaku sifat kebaikan macam tu beri kebaikan kebaikan demi kebaikan orang yang baik ni dia seronok tambah-tambah bila duduk dalam majlis kuliah macam ni dia seronok Allah rupanya aku tak tahu malam ni baru tahu Ha, okay. Tapi jangan, jangan terkejut Kami yang tahu ni pun kadang-kadang buat macam tak tahu Ya. Yeah. Jadi kita sama-sama lah ingat mengingati antara satu sama lain. Doa kita yang keempat, Ya Allah kurniakan kebaikan kepadaku dan zuriat keturunanku. Ani ha, pun jaga juga. Sebelum kita cek kepada zuriat kita, cek dulu kita. Kita marah pada anak tak pandai baca Quran, kita pandai ke tidak? Kita marah pada anak tak mau hafal Quran, kita hafal ke tidak? Kita marah pada anak semayang dia lambat, kita semayang ke berapa? Kita marah pada anak tak jadi uh, tak jaga, tak hormat kepada kita sebagai mak ayah dia. Kita dengan mak ayah kita tu kita hormat ke tidak? Ha, itu persoalan dia. Jadi apabila jadi mak bapak seperti kita, kita minta kepada Allah, Ya Allah kurniakan kebaikan kepada aku. Apa sahaja kebaikan kurniakan kebaikan kemudian Allah juga sebut fi dhurriyyati zuriat keturunan kalau boleh kita nak anak yang baik-baik belaka bolehkah memang kita nak bolehkah tak boleh kita boleh letak harapan kita boleh berdoa kepada Allah kita boleh berusaha tapi penentuannya siapa penentuannya Allah taala ada orang tanya dia kata ustaz Baguslah siapa jadi isteri ustaz, siapa jadi anak ustaz, ustaz ada. Saya pun tak mampu jaga. Saya pun tak mampu untuk menguruskan tu. Macam mana? Sebab kita lemah. Memang kita lemah. Tuan-tuan, tentang jaga keluarga ni, ya sebab tu kita berdoa kepada Allah supaya ya Allah kurniakan kebaikan dengan bantuan Allah tu kita jadi baik dan kurniakan kebaikan kepada zuriat keturunan. Kenapa? Sebab cuba kita check tengok. Bukan kata keturunan kita, keturunan-keturunan nabi pun, nabi-nabi pun tak boleh bagi hidayah. Cuba tengok cerita zaman Nabi Adam alaihisalam. Nabi Adam alaihisalam dia tak mampu bagi hidayah kepada Qabil ya anak dia seorang habil dan ya, cerita hak kita duk dengar tu walaupun ya kita duk dengar selalu dah ya cerita qabil qabil jadi apa walaupun dia anak nabi adam qabil jadi pembunuh pembunuh pertama dalam sejarah pembunuhan manusia ha tu kan ya jadi anak nabi kemudian turun kepada zaman nabi zaman nabi nuh alaihi salam zaman nabi nuh alaihi salam ada dua Ya, yang pertama zaman Nabi Nuh ada isteri. Apa Nabi Nuh boleh tak bagi hidayah dekat isteri dia? Tak boleh. Eh, isteri dia kafir. Anak lelaki dia tak mau masuk dalam kapal, lari naik ke bukit. Akhirnya tergolong dalam golongan yang kafir. Turun pi pula kepada zaman Nabi Yusuf AS. Nabi Yusuf sendiri pun tidak boleh nak uh, jaga uh, 12 adik-beradik dia malah dia sendiri kena campak dalam perigi buta. Ya, yeah, dia banyak-banyak berkara. Nabi Lut AS. Saya cuba tengok cerita Nabi Lut. Nabi Lut ni anak saudara kepada Nabi Ibrahim AS. Ya, yeah. Nabi Lut AS. Bini dia jadi apa? Bini dia pun ikut orang lain. Ikut siapa? Ikut uh, menyokong kumpulan-kumpulan yang zaman lah ni kita panggil LGBT. Apatah lagi kemampuan kita ni orang awam biasa ni sebab itu saya selalu ulang dalam ceramah saya Allah bukan nak tengok kejayaan dan kemenangan kita tapi Allah nak tengok usaha kita tu buat takat mana kan Allah nak tengok doa kita tu takat mana yang tu saja jangan risau sangat eh? jangan risau sangat ada orang perempuan selalu tanya saya dia kata kuliah muslimat ni banyak jadi yeah, dia kata ustaz minta tolong ni nak tanya ni tak tahu nak buat macam mana. Saya ni dah berubah dulu free hair. Ya, yeah, dulu tak pakai tudung, la ni tudung labu semayang awal waktu pi masjid ni daripada kuliah subuh sampai kuliah isyak. Atok ah, tok, satu syahalam pusing. Ya yeah, contohlah contoh. Tapi laki saya tak mau berubah, tak semayang lagi, ya yeah, apa sebagainya. Saya kata tak payah risau pasal orang lain kita tu pun baru je berubah. So jangan pandang orang dengan keburukan, tapi pandang dia dengan kasih dan sayang. Bila pandang dengan kasih dan sayang, maka kita akan kan tangan ya Allah, bantu aku ya Allah, bantu suami, bantu pasangan. dia, yang tu saja, yang tu saja. Maka sebab itu kita ni disuruh supaya doa, ya Allah, kurniakan kebaikan kepada aku dan kebaikan kepada zuriat keturunanku. Ya. Uh, dalam dalam Quran ajak kita doa rabbi ja'alni muqimass salah wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal doa. Okey, baik. Itu doa yang ke doa yang keempat. Baik, doa yang kelima inni tubtu ilaika. Ya. ya Allah, eh, aku ber bertaubat kepadamu. Ha ni. Maksudnya kita ni dijadikan ah, hamba Allah Taala ni dia banyak banyak dosa. Sama ada dosa dia sedang atau tak sedang, dosa sengaja atau tak sengaja, dosa kecil ataupun besar, tersembunyi maupun nyata, dahulu maupun sekarang jua, dosa kiri kanan dosa dengan Allah, dosa dengan uh, Allah Ta'ala, dia tak taat kepada Allah Ta'ala, dosa dengan Nabi, dia tinggal sunnah, dia buat bida'ah, dosa dengan mak bapa, dia tak ambil peduli kepada mak bapa, dosa kepada pasangan hidup, suami tidak memberi peringatan kepada isteri, isteri nusyus dan tak mau taat kepada suami, dosa anak-anak kepada mak bapa atau dosa mak bapa terhadap anak-anak, dosa kita dengan jiran taulan, sahabat handai, seorang satu kampung dan sebagainya macam-macam dosa. Macam mana nak buat? Kita dikendaki menjadi golongan yang ke golongan yang kelima adalah kena orang yang umur 40 ni dia kena rajin bertaubat kepada Allah Taala. Tubu ilallahi taubatan nasuha. Ada dosa kecil, ada satu dosa besar. Ya, jadi kita Kalaulah dosa kecil itu tak apalah. Dosa kecil ini dia gugur dengan wudhu, dia gugur dengan senyuman, dia gugur dengan sadaqah, dia gugur banyaklah banyak hal. Antara solat fardu ke solat fardu, dia menggugurkan dosa kecil. Antara solat jumat ke solat jumat, dia menggugurkan dosa kecil. Antara puasa Ramadan ke puasa Ramadan, dia menggugurkan dosa kecil. Tapi dosa besar tak. Dosa besar kalau kita langgar buat juga, maka kita dikenakan bertaubat dengan istighfar dan minta ampun kepada Allah Ta'ala. Ya, lafaz istighfar astaghfirullah. astaghfirullah, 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 ampuni aku ya Allah, ampuni aku ya Allah, istighfar. Kemudian stop, berhenti daripada mengulangi dosa-dosa tu. Jadi dah selesai lah. Sifat Allah itu apa? Inna allaha ghafurur rahim. Ha ni, jaga-jaga ni. Ya, yeah? baik. Jadi kita ni golongan, kita orang uh, lelaki maupun perempuan yang umur dah 40 ni, maka perkara yang kelima, dia kena jadi orang yang ber bertaubat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Ada orang tanya adakah taubat perlu buat solat sunat taubat? Ikut sukalah kalau nak buat. Jadi taubat yang sebenarnya adalah dia minta ampun. Taubat yang sebenarnya adalah dia berhenti daripada mengulangi kesilapan tu. Itu cerita dia. Ya, ada orang buat solat taubat, oi teriak lah. Hmm, esok lusa buat pula. Ya. Jadi kita ni Cerita kita adalah istighfar tubu ilallahi taubatan nasuha. Ada orang kata ustaz susahlah nak berhenti memang betul. Untuk solat tahajud ramai orang mampu buat. Tapi nak mengelak kejahatan agak susah sikit. Untuk solat duha ramai orang buat. Nabi buat 8 rakaat. Ada ramai orang buat 28 rakaat. Ah ha, tu tak ada duit sangatlah tu dan ya, sebab kita orang Melayu ni dia bersolat doa sebab dia cari duit. Maka untuk kebaikan boleh. Untuk bersedekah tu sangat-sangat boleh. Ramai orang boleh buat. Tapi nak bersedekah dalam keadaan diam tersembunyi dan ikhlas itu susah. Dia mesti nak ambil gambar punya. Dia mesti nak ambil video punya. Dia nak dia mesti nak cerita dia sebal lah, dia sedih lah melihat itu. Dia mesti dia mesti itu hati-hati. Ini setan. Nak mengelak daripada setan ni adalah perkara yang sangat-sangat susah. Ya sangat susah. Untuk belajar mendekatkan diri ke apa ke? InsyaAllah lah bulan puasa baru lepas lah kan? Bulan Ramadan. Ramai orang boleh puasa tapi dia solat tak? Kalau ada puasa 60 hari. 60 hari dia boleh buat. Kalau ha, ha, ada puasa setahun pun mungkin dia boleh buat. Pasal apa? Sebab semua orang puasa. Maka tu, lah ni cuba buat puasa sunat tengok. Semua orang duk makan, kita puasa. Mana haji? Ya, yeah? jadi cerita kita hendaklah kita menjadi golongan yang rajin istighfar. Nabi sallallahu alaihi wasallam digambarkan di dalam hadis ya yeah, nabi beristighfar sebanyak 70 hingga 100 kali satu hari nabi bila kita tanya para kita baca dalam hadis sahabat tu tanya kepada sahabat lain bagaimana bentuk cara Nabi istighfar maka sahabat tu kata astaghfirullah astaghfirullah ah ha, tu pendek je berapa banyak 70 hingga 100 kali sehingga kalau kita belajar dalam ilmu hadis kita dapati bahawa dalam syarah hadis mengatakan bahawa kalau Nabi buat 70 kali satu hari maka kita kena kali 10 sekurang-kurangnya 700 kali. Kalau Nabi buat 100 kali istighfar, kita kena kali 10, sekurang-kurangnya 1000 kali. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ingat dalam hati, ampuni aku ya Allah, ampuni aku ya Allah. Ingat dalam hati dan sebagainya. Sambil bawa kereta ke, sambil goreng apa, goreng ikan ke, sambil masak gulai ke apa ke, semua kita kena istighfar. True. Nabi sallallahu alaihi wasallam manusia yang kata Aisyah dalam riwayat Imam Al Bukhari bahawa Nabi diampunkan dosa sebelum dan selepas free tak ada apa-apa tu pun Nabi istighfar sebanyak 70 hingga 100 kali kita ni bukan kata free tak tahu apa cerita lagi langgar dosa kiri kanan tu pun tak mau istighfar sebab tu kalau kita baca dalam beberapa tulisan ulama tasawuf Ulama tasawuf kata ada tiga zikir yang boleh kita amalkan dengan baik Pertama zikir untuk Allah Iaitu La ilaha illallah La ilaha illallah Itu zikir untuk Allah Dan zikir untuk Nabi Kita berselawat Allahumma salli ala Muhammad Wa ala ali Muhammad Zikir untuk kita apa dia astaghfirullah aduh ha, kenapa kenapa untuk kita astaghfirullah disebabkan kita banyak dosa tak pernah habis dosa kita, ya? maka kita kena istighfar. Kemenangan yang paling besar seorang manusia adalah dia itu mati di sisi Allah dalam keadaan dia diampunkan dosa. Kalaulah dia tu himpun berapa banyak sedekah dia pun belum tentu lagi. Akan cek juga keikhlasan dia, harta dia begitu dan begini. Tapi kemenangan yang paling besar adalah seorang manusia yang mendapat keampunan dan kemaafan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka sebab itu, eh, perkara yang kita sebut, perkara yang kelima ini, orang yang umur 40 yang memang tunggu masa dan nak mati umur 40 aja ya kita tengok uh, apa nama ni nabi diberi kontrak ketika umur 40 sehingga umur 63 tahun habis turun-turun al-Quran habis tugasan nabi habis ha kan kita pun macam tu juga kontrak kita tak tahu berapa lama ya kontrak kita tak tahu berapa lama tak tahu dan kita habis je kontrak kita pun mati jadi adakah kita bersedia untuk bertemu dengan kematian yang bakal ya menjelma kepada kita maka dengan cerita tidak lain dan tidak bukan so kita perlu jadi golongan yang golongan yang minta ampun dan bertaubat kepada Allah taala itu yang kelima dan seterusnya yang terakhir yang keenam wa inni minal muslimin ya bukan sekadar aku nak bertaubat kepadamu ya Allah jadikan aku golongan yang sentiasa menyerah diri kepadamu apa maksud menyerah diri kepadamu sentiasa meletakkan keimanan yang teguh kepada Allah taala dengan yang pertama mengukuhkan akidah kita. Mengukuhkan akidah kita Wa'budullah ya sembah Allah wala tusyriku bihi syai'a ah. jangan syirik pada dia sembah ni, menyerah diri kepada Allah Ta'ala ni adalah yang pertama keimanan kita lah. Keimanan kita, keyakinan kita iaitu dengan buat apa? Dengan kita terus menerus berpegang teguh dengan kalimah syahadah. Saya selalu sebut sebab saya duk mengajak perubatan beberapa kitab perubatan sebab kita orang Melayu ni dia banyak percaya kepada bomo, banyak percaya kepada khurafat, tahayul dan sebagainya. Dia jadi pelik-pelik. Jadi dia pemahaman dari sudut tu dia dia sangat-sangat jaga sehingga dia membelakangkan ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi yang kita nak sebut pada hari ini ya, eh, yang di hujung tu bahawa kita kena minta kepada Allah taala supaya kita ni dijadikan yang disebut sebagai wa inni minal muslimin golongan yang menyerah diri yang berserah diri kepada Allah taala ya yeah? berserah diri tadi kita kata apa tolong cek balik akidah kita dengan Allah taala akidah kita itu tidak syirik ya yeah? syirik yang pertama tadi apa kita sebut syirik yang pertama adalah Riak dan sumah Buat amal Tapi cari Cari apa nama kita panggil Pujian manusia Ada dekat mana Cuba cek dalam surah Al-Kahfi ya, Surah Al-Kahfi ayat 110 di hujung tu Ya Itu Allah bagi tahu gambaran tu Jangan buat amal kerana manusia Itu syirik nama dia ya. Dan seterusnya Cuba cek dalam surah uh, An-Nisa surah keempat ayat 36 wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'an. Ya, yeah, jangan hendaklah uh, kamu sembah Allah, jangan kamu syirik pada dia. apa maksud syirik ini ni? Syirik ini adalah mengambil kuasa lain selain daripada kuasa Allah Taala ataupun mengambil kuasa lain didampingkan dengan seiring uh, setanding dengan kuasa Allah Taala. Oh solat duha dah minta dah, cantik dah buat solat duha. Tapi tak cukup rupanya. Dia pergi jumpa bomoh lagi pula. Hmm, habislah. Okay, itu tugas pertama kita. Menjadi golongan yang menyahadiri pada Allah, cek akidah kita. Cek keyakinan kita. Baik, saya ada sekolah tahfiz kecil di Bukit Beruntung. Eh, okay. sekolah tahfiz kecil. Sekarang ni budak-budak tengah cuti lah. Eh, okay. baik. Ada mak dengan bapa ya yeah. antara pelajar-pelajar yang dah berhenti dah habis apa semua dah ada adalah kadang-kadang mak bapa bila sampai kemudian dia nak masukkan anak dia tu Kemudian dia kata kepada kita dia kata ustaz tempat ustaz ni ada akademik tak. Saya kata tak ada. Sebab uh, kalau nak bagi akademik uh, elok uh, pergi dengan sekolah-sekolah yang ada akademik. Tapi tempat kami tak ada. Uh, sebab kami nak bagi dia kenal Allah dan Rasul dulu, kenal Al-Quran dulu. Duniawi ni lepas dia kenal Allah dan Rasul insya-Allah dipermudahkanlah. Oh, dia kata tak boleh ustaz sebab kalau sekadar hafal Quran sekadar baca hadis dia ya, masa depan dia tak tahu macam mana ha tu bahaya tu kata-kata macam tu sangat bahaya takut menggugat menggugat apa menggugat keyakinan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala menggambarkan bahawa al-Quran yang anak kita belajar dan anak kita hafal itu bukan masa depan dia menggambarkan bahawa kitab hadis dan fiqh yang anak-anak kita belajar bukan masa depan dia sedangkan kita tahu kalimah yang mudah kita faham. Ingatlah bahawa dunia ini bukan tempat tinggal. Kerana dunia ini tempat kita meninggal dan akhirat itu tempat kita kekal. Jadi kat dunia ni sepatutnya bila kita pegang Al-Quran maka mak bapak seronok lah bila anak-anak berdamping dengan Al-Quran. Allah akan permudahkan kehidupan dia. Apabila anak-anak belajar ilmu hadis, dia dapat ikut sunnah Nabi, ya, dan dijanjikan oleh Allah Taala, fattabi'uni yuhibbukumullah. Orang yang ikut Nabi, ya? apa maka dia akan dapat kasih dan cinta Allah. Tapi manusia, manusia dia tak yakin. Tuan-tuan perempuan Cuba cek dekat dalam Al-Quran bila kita baca mula-mula surah Selepas Al-Fatihah, surah yang kedua Alif Lam la Mim Zalikal kitabu la raiba fih Alif Lam la Mim Inilah kitab yakni Al-Quran Yang tidak ada ragu-ragu Tapi sayang, kita sendiri pun ragu-ragu dengan Al-Quran kita tak mau hukum ada dalam Quran kita tak mau tak obayakin yakin Quran hak kita baca tu sekadar sampai di kerongkong kita saja, Tapi dia tak sampai ke jantung hati kita. Tak sampai kepada keyakinan kita. Maka sebab tu dikatakan di sini bahawa ini tugasan-tugasan kita. ya Tugasan-tugasan. Baik. Pukul 10.16. Satu jam. Kita buat conclusion. ya Kita buat kesimpulan. Kesimpulan dia adalah orang yang Allah beri umur padanya. Umur 40 disebut di sini disebabkan gambaran Allah dah bagi umur dia lama dah. Kalau dia tak ambil juga kebaikan maka dia memang rugi. Kata Ibrahim Adham bahawa orang yang umur 40 kalau dia tak berubah terlalu sukar untuk berubah. Sebab kerah dah. Ya karat dia dah tebal dah. Maka Allah bagi tahu orang yang umur 40. Sebab dia dah lama hidup. Ya, dia dah nampak macam-macam kejadian. So, siapa-siapa yang ada nyawa di atas muka bumi Allah Ta'ala ini terutamanya yang Allah sebut Arba'ina sana umur yang 40 itu sifat pertama dia kena ada adalah dia kena kuat berdoa dan mengharap pada Allah Ta'ala Minta ya Allah, ya Allah, ya Allah, bantu aku dalam aku mengingatimu, bantu aku dalam aku bersyukur padamu, Bantu aku dalam aku memperbaiki amal terhadapmu Ulang-ulang Allahumma a'ini ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati Doa, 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 doa ya? Yeah? Nak keluar rumah Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la hawla wa la quwwata illa billah takut masalah COVID-19 ni. Allahumma inni a'udhu bika minal baras wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam. Allahumma inni a'udhu bika min jahdil bala wa daraki syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Minta, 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 minta pada Allah. Tu satu. Ya, sifat yang perlu ada pada orang yang umur 40 atau maksudnya orang yang masih hidup atas muka bumi Allah. Yang kedua, orang yang kuat berdoa ni, doa yang paling awal dia kena minta, Ya Allah, tolong jadikan aku golongan yang bersyukur atas nikmat yang kau beri dan nikmat yang kau beri kepada kedua orang tuaku. Maksudnya, Ya Allah, jadikanlah aku orang yang bersyukur atas nikmatmu. Dua benda tadi kita kena ingatkan. Apa dia? Yang ni, bersyukur itu yang pertama guna seluruh pemberian Allah ni nikmat yang Tuhan bagi ni panca indera kita ke atau harta kita sesuai dengan kehendak Allah. Maksud paling mudah menyebut adalah yang pertama ambil nikmat kembalikan kepada Allah. Tu satu. Yang kedua, jangan menyalahguna nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Okey? Baik. Itu yang kedua nah, jadi golongan yang bersyukur. Golongan yang ketiga disebut oleh Allah Taala supaya kita kena kuat minta pada Allah, ya Allah, jadikan aku golongan yang kuat beribadah atau beramal soleh, ya, dengan mengharap redha-Mu. Ya Allah jadikan aku golongan yang beramal saleh dengan mengharap redha Itu doa yang ketiga. Doa yang keempat wa aslih li fi dhurriyyati Ya Allah kurniakan kepada aku kebaikan juga kepada seluruh zuriat keturunanku. Kenapa gabungan antara diri kita dengan zuriat keturunan kita kalau kita berubah kita beramal, kalau kita nampak anak beranak kita pasangan hidup kita tak beramal, kita jiwa kita jadi tak seronok. Jadi kita harap kalau boleh semua nak beramal. So, sebab tu kita berdoa minta untuk ahli keluarga kita sendiri ya Allah, kurniakan kepada keba kebaikan kepada aku juga kebaikan kepada zuriat keturunanku. Yang tu yang ke yang keempat. Seterusnya yang kelima inni tubtu ilaik ya minta kepada Allah taala supaya kita jadi golongan yang kuat bertaubat golongan yang sedar diri bahawa kita ni apa pun tak ada apa pun tak ada malah kita kena sedar diri kita bahawa kita ni dicipta daripada setitis air mani air mani bukan mai daripada langit Air mani bukan mai daripada mata air bawah bumi. Air mani datang daripada tempat pembuangan najis. Tu pun sombong manusia ni. Ya, siapa manusia? Kita lah. Sombong manusia. Nasib baiklah Allah tak cipta kita daripada Mah 916. Kalaulah kita dicipta daripada Mah 916, rasa-rasa tak tahulah nak jadi macam mana. Jadi, minta ya Allah tolong jadikan aku ni golongan yang kuat bertaubat istighfar. Kena perkukuhkan istighfar. Dan seterusnya yang keenam minta pada Allah supaya kita menjadi golongan yang menyerah diri kepada Allah Ta'ala. Maksudnya dari sudut akidah keimanan kita teguh, dari sudut ibadah kita berpandukan kepada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ya mengambil sunnah dan menjauhi bidah dari sudut akhlak kita mencontohi akhlak bagi dan nabi sallallahu alaihi wasallam jadi di sini kesimpulan kita apa dia kesimpulan kita kita ada enam perkara enam perkara yang disebut dalam surah al-ahqaf surah bukit pasir iaitu disebut dalam surah yang ke-46 ayat yang ke-15 Ya, moga-moga pertemuan kita lebih kurang satu jam ini menghadirkan kemanfaatan. Ya, um, dan moga-moga juga kita di antara kita ini yang sedang menonton ni di akhirat nanti menjadi saksi kebaikan yang akan menjadi saksi bahawa kita akan menduduki syurga Allah Subhanahu Wa Taala dan moga-moga juga Pertemuan malam ini di dunia nanti Allah pertemukan kita nanti dalam syurga Allah Taala. Baik, apa nama, yang terakhirnya lah, yang terakhir saya nak ucapkan jutaan terima kasih kepada uh, Ustaz Rashdan bagi pihak uh, Akademi Al-Quran Miftahul, uh, Miftahul Jannah di Al-Ustaz. Ya, uh, insyaAllah Ustaz Rashidan Esok eh, lusa pun saya nak pi Sungai Petani juga Nak balik kampung eh, Kampung saya di Kuala Ketih Jadi uh, Apa nama ni Esok lusa pun saya nak balik juga Nak berjalan-jalan eh, Nak pi tengok saya dah lama tak berjalan Moga-moga kita dapat jumpa lah Kemudian uh, Sama juga dengan uh, Syekh Abu Bakar Osman ni Ya, eh, Aduh kuliah yang tak pernah berhenti-berhenti eh, Berdakwah melalui alam maya kita ini Uh, yang lain kepada tuan-tuan dan puan-puan yang menonton, uh, jangan lupa kalau jumpa saya di mana-mana, tegoklah. Ya, tegoklah. Kalau kena, bagilah salam. InsyaAllah. Saya nak kena ingat ramai orang tapi orang lain dia ingat muka saya. InsyaAllah. Boleh tegok. Ya, moga-moga kita dikurniakan kebaikan. Sampai di sini dulu. Jumpa nanti di lain kali dengan izin Allah. Wa billahi taufiq wa والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته